Sapo. Tapi bilo, bilo. Piao. Nha. Nah đây ya kita. Gede ya. Kita mana nih? Ya. Nah apa nih? Nah. Tengahnya. Oh, alam niya. Wow. Lupa pantuk. Miên là sao cháu ấy? Miên. Tadi cucu. Kenapa? Nya. Tangguh. Mantap. Aku udah dapat ada gambar yo. Bukannya berdua. Kamu buat perbayaan sedikit iko kamu wah angkat ini tidak apa ini ini ada kok aman kaya bagi kaya
proses memasak mie. Yang mana? Apa? Dia mana? Memasak babon. Kini deh, kini. Ini macam kilai ko yo. Yang mana dia baru kirim bu? Mimi tu. Dari Mimi. Apa jadi tu? Tahu aku kirim aku kirim. Bisa Mimi. Mana jak kenal. Kan lupa. Apa betul aku punya kodai? Apa punya kodai? Wah, lapanya ke Min. Lama bersiap. Mimi. Mimi. Tahu. Nambah orang masak resipai. Mì. Betul? Phải. Nó là muối. Tukang masak cuk Brunei. Malang, kelapa dia. Dan mungkin itu yang kita untuk apa? Atau mungkin Kau kami ngoi